Okay, ni Macbook Mid2009. Kita cek. Okay, Macbook lama. Dia bernasib baik sebab dia punya spek boleh masuk, boleh install Hycera. Okay, kita cek dalam yang boleh support. Kita cek bahagian Wi-Fi yang atas, yang ni 80 ke atas memang support, yang lain ni 93. Okey. Okey, kita coba install Hycera dengan Macbook 10.6.8, 2.4 gigs Intel Core 2 Duo DDR3 2 GB RAM. Okey, tanpa upgrade SSD dengan tambah RAM. Kita tengok macam mana dia run. Okey, kita tunggu habis backup. Ni backup. Habis backup kita coba install. Okey. Okey, USB dah masuk, kita on. Masa kita on, tekan option, hold option lah. Okey, on option. Okey, dia akan keluar macam ni. Kita pilih Hycera install. Okay. Ya, akan jadi macam ini. Tunggu dah habis loading. Kita install macam biasa. Okay. Okay, dah masuk dalam ni. Kita pergi disk utility. Apa nak terbakar? Salah. Okay, erase tu. partition ni, kita erase. Okay, tak. Bukan. Hycera. Okay, ni letak default lah. Default is okay, done. Lepas tu kita pergi install. Okay, continuous, agree. Okay, kita pergi hadis yang di erase tadi, kita install. Okay, kita tunggu habis installation. Okay, hampir nak siap. Kita tunggu. Okay, kita next. Okay, Wi-Fi detect. Okay, bermakna laptop ni memang support lah. Okay, 5. Yes. Okay, nak masuk password. Oh, password salah. Sekejap.
Okay, dah masuk password yang betul. Kita next. Continuous. Okay. Don't transfer any information now. Okay. Continuous. Okay, agree. Okay. Register nama. Okay. Continuous. Okay. Continuous. Sebenarnya ni kabel keyboard sebenarnya. Okay. Okay. Dah siap loading. Kita tengok bahagian about. Okay. Agak slow sikit lah sebab RAM hanya 2GB, perlu tambah 2GB lagi. Okay. Okay. Dah boleh pakai seperti biasa.